Hujan sudah turun. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Tut tut. Hujan sudah turun, ambil baju cepat. Habis basah baju nanti. Cantik motor tu. Motor SS. SS2. Enjin tengok tu, enjin. Bahagian dia punya bahagian magnet. Tengok enjin belah magnet dia, macam ada kipas. Oh, tu adalah sistem penyejukan untuk motor SS2. Ha, Yamaha SS. Motor ni sangat digilai ramai. Tengoklah enjin dia. Besar bosku. Sistem absorber belakang. Absorber belakang sistem gas. Sistem dia, sistem gas. Tengok depan dia tajam macam Yamaha 125Z. Dia punya depan tu. Design dia tu memang cantik lah. Idola-idola dia suka lah. Tajam-tajam macam ni kan. Orang panggil apa? Boleh potong angin. Aerodinamik. Potong angin kan. Laju lah kalau tajam macam ni. Rim pun dah pakai rim Racing Boy alloy. Memang ada ringan mah. Ada ringan. Okay, jadi motor ni abang idola kita ni, tengok enjin dia. Berkemungkinan telah modified ni. SS ni setakat 18RZ. Senang lah. Kalau kita pandai tune dia kan. Motor apa-apa boleh laju bosku. Tengok, tak ada harga pun ada fork lah. Exhaust pun ada gaya macam SRZ. Cuba tengok sistem sirik kat tepi exhaust lah. Macam RZ lah. Kaleng-kaleng ni Yamaha SS ni. Warna-warna apa ni? Siapa tahu warna ni warna apa, boleh komen di bawah. Cantik warna ni. Mana warna dia? Tu baju merah tu warna dia. Dia pandang motor sayangan dia. Motor rare ni. Susah lah nak dapat. Motor SS ni. Flat CAK. Cantik. Cap-cap. Flat dia. Tambah belakang PA. Abang jadi duduk, pacar. Okey, duduk bawah. Okey. Macam tu. Okey, satu abang tunjuk bebek. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, abang idola kita dia nak balik dah. Siapa yang pernah tengok video sebelum ni? Suzuki Panther Jerung. Itu kawan dia sekali tu. Sahabat dia. Sahabat baik dia. Balik pun sama-sama dah. Depandang. Abang idola kita depandang. Angkat tangan. Terbaik lah abang idola kita. Okey, berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Assalamualaikum.